Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Okey, kita kembali bersiaran pada malam ini. Malam ini adalah malam episod yang terakhir sebab itulah hidung pun dah berdarah sebab sedih. Akhir, kita layan K-pop dulu. Okey, bagi yang dah join sila komen nama anda dan juga daripada kelas mana. Ada tak daripada tim Media Mila? Thank you very much for coming. Hai yang baru masuk, sila komen anda daripada kelas mana? Mana tim Media Mila? Tim Mishu. Thank you very much for coming. I see Dang Yerau there. Ada Hanisha Dini. Terima kasih. Ada Alif. Terima kasih. Thank you very much for coming, people. Semoga anda semua berjaya kerana anda semua datang dengan sangat cepat. Masa Mishuada jadi student, Mishuada bukanlah pelajar yang punctual. Madam Mila macam mana? Masa student, adakah Madam Mila orang yang sangat berdisiplin? Aduh, kalau sebut pasal disiplin ni rasanya Madam Mila antara yang top lah disiplin dia. Wah, patutlah kekal sehingga bekerja. Cukup berdisiplin. Kalau Mishuada sungguhlah tak berdisiplin. Kelas, okay. Mishuada sampai kelas terus start. Mishuada bukan jenis yang tunggu lecturer tu. Itu bagus sebenarnya. Itu bagus. Itu memang generasi sekarang, generasi Z memang macam tu. Dia on time. Seminit dia itu sangat merugikan. Ya, sangat merugikan. Kita boleh buat macam-macam ya. Contohnya kita boleh tengok K-drama dan sebagainya lah. Ya, siap boleh dance K-pop lagi kan, seminit 2 minit tu. Boleh buat TikTok 1-2 kan. Yes. Generation. Ya, tapi zaman Madam Mila dulu sebab kita tak ada gadget. Jadi memang masa tu kita jaga. Itulah kekurangan zaman dulu kan. Tapi terbaiklah melahirkan generasi yang berdisiplin. Yes. Okay, so malam ni kita ada 2 episod sebenarnya. Satu episod Miss Syuhada. Lepas Miss Syuhada habis episod dia akan sambung pula dengan episod saya sebenarnya. Episod saya ni untuk siri 1 yang terkandas hari tu. So kita nak tebus balik. Kekalahan hari tu kita jangan biar kalah, kita tebus kembali. Okay. Jadi sebelum hidung makin banyak berdarah, saya serah kepada Miss Syuhada untuk teruskan program Mentor Me pada malam ini. Silakan. Alright. Thank you very much for coming, everyone. I appreciate your effort. Okay, my students, especially yang lain pun, thank you very much. You literally take your time to spend your time to come to this session. Very good. Hopefully A untuk Science Computer. Okay. So for tonight, we are going to continue our Mentor Me session. It is an open lecture session. So we are going to continue with chapter 7. Okay, chapter 7. So chapter 7, we're talking about the introduction to programming. So don't worry, people. Even if you don't understand at all programming, that's totally fine. My new SDS students, welcome to Matriculation Life. You have never heard about programming, that's totally fine because this is just the introduction. Okay, next semester we are going to continue with the real programming challenge. Okay, but this semester just introduction. Okay, so don't worry much, let's start. So macam mana kita nak teruskan kita punya Mentor Me untuk hari ini adalah kita akan tengok past year's questions chapter 7. Okay, chapter 7, past year's questions. Right, so hopefully everyone can see my screen. I'm actually presenting. Okay, so we're going to do some revision actually, not really teaching you but kind of revision. Okay, just nak ingatkan apa yang dah belajar dengan semua lecturers. Okay, so one
one thing that I want to tell you is semua lecturer sains komputer KMPK semua sungguh hebat-hebat belaka. Okay, result unit sains komputer selama ni tidak mengecewakan langsung. Okay, sebab sains komputer adalah subjek yang boleh sangat score. So if you compare this subject with other subject, I'm not blaming other subject because dulu pun I matriculation, I know how hard the chemistry was, how hard the biology was, how hard the physics was, how hard the maths was. Semua orang macam pecah kepala belajar maths, okay? I bukan burukkan subjek tu semua, but this computer science subject, I tell you people, it is the easiest one to score. So please, at least the buruk-buruk ke busuk-busuk kau dapat A minus je. Tak ada B+, okay? So, kita akan start dengan kita punya revision. So, introduction to programming. So, before we can actually write the real code, okay, you mesti dah pernah dapat coding kan? Masa dekat kelas mesti cikgu dah tunjuk coding tu apa semua. So, I tak nak tunjuk lagi. Okay, I just nak bagi tahu yang introduction to programming bukan untuk membuat kod, tetapi kita nak belajar apa itu programming, okay? Secara general, right? Okay, so if you look at my slides, from the start maybe, okay? So kita akan terus bincang past year's questions. So I'm going to start with the question yang type of programming language, okay? Type of programming language. Dia still chapter 7, tetapi dia adalah type of programming language. Okay? So soalan-soalannya ada pada tahun 2012, 2013, 2013, 2014, 2015, 2015, 2016, 2015 again, 16, 17, 18 again, 17, 18 again. Yes. Okay. So, sehingga tahun 2017-2018, dia banyak tanya tentang soalan type of programming language lah. Okay. So, kita revise sikit apa itu programming language, class. Okay. So, programming language are the languages that is used by the programmer. To give the instruction to the computer. So for example, we want the computer to do something. We cannot speak to them by using English like we talk to human. We have to type something to tell the instruction to the computer. And what language do we use? We use programming language. Okay, we use programming language. So for the programming language, you need to know the definition. Okay, need to know the definition. If you got objective question for this semester, make sure you remember all the definition. Okay, they might ask, or if you don't remember the definition, I'm afraid you cannot understand the concept itself. So if the question is about the application, so I'm afraid you cannot answer. Okay, so please have faham concept dahulu. Okay, right. So tak apa, whatever type of question is, it is your job as student to understand and answer the question well. Okay. And it is my job to teach. So whether the question is objective or subjective, we don't care. Okay, yang penting you faham konsep and then you boleh jawab, right? Okay, because this is YouTube live, I really want to hear feedback tapi tak boleh, tak apa. So just let me speak. Okay, so if you can see my screen, I should bagi link screen. Oh, okay. Right. So, kita akan sambung ya. So, kita akan tengok 2012-2013, the types of programming language question first. So, apa contoh-contoh question yang dia akan tanya? Okay, first it says, programming languages are used by programmers to develop software for computerized systems. That is just the bunga-bunga the cerita. But the question asks you to state any 3 examples of high-level programming language. Okay? So before you want to answer this question, you must know the type of programming language first. So I want you all to take out a piece of paper for this open lecture class. Okay, please take note. Okay. So untuk jawab soalan ni, of course you must know the type of programming language. So you have two type of programming language. The first one is the low level. The second one is the high level. I don't want to talk about the definition and those long sentence, okay, itu you pergi hafal sendiri.
konsep dia yang you kena tahu adalah low level language, okay, is near to machine. The concept is machine language use binary. Kalau cikgu you ada ajar, okay, machine, komputer, dia hanya faham 010101 sahaja. Kita tulislah A, B, C, dia tak faham. Dia hanya faham 010101. But even the number 0 and 1 pun dia tak faham. Actually dia faham ada voltage atau tidak. That is computer. Okay, so whatever language, whatever instruction that we give to the computer, they must be in machine language for the computer to understand. But some programming language, they are in English, like Java, right? You mesti dah pernah nampak lah kod Java apa semua. Itu semua dalam English. Komputer tak faham. So, apa yang kita perlu buat adalah, okay, kita memerlukan machine language sebenarnya. Okay, so language ni ada dua jenis, low level and high level. The low level language is near to the machine. Maksudnya machine senang faham. Kalau high level language, maksudnya machine susah faham. You ingat macam je, high level, high. High is hash. So ingat hash, human. So high level language, human. So you jangan ingat dua-dua lah. I takut you confused. So high level language, near to human language. Macam tu. So, bila you dah dapat soalan yang senang macam ni, dia kata state any three example of high level programming language. You just state the language that is using English. So apa contohnya? You bagilah Java, C++, Python, JavaScript. So ni dekat screen adalah contoh-contoh yang you boleh gunalah. Okay? Tapi kalau dia minta 3 saja, you bagi 3 lah. Jangan bagi lebih kan. Membazir masa. So you bagi 3. Okay? So I repeat, high level programming language, high, human. That is the formula that I use. Sebab I cepat confused. So you guna tu, high, human. So apa yang dekat dengan human language, yang programming language yang menggunakan English? Java, Python, JavaScript, C++, Prolog, dan sebenarnya ada lebih banyak lah. Okay, so that is how you answer this question. Okay, right. Miss Syuhada cakap laju ke? I'm afraid I tak cukup masa. So yeah, okay, kita boleh teruskan. Okay, 2013-2024, this time dia minta maksud machine language. So give the definition of machine language. Okay, okay, machine language ni apa Miss? Okay, kalau you ada, I hope Miss Madam Mila dah bagi link untuk mind map, tapi kalau belum, tak apa, I post again. Okay, okay, so I sebenarnya ada bekalkan mind map. So you boleh tengoklah mind map tu is like the simple version of what we're gonna learn in chapter 7. Okay, so mind map tu you kena faham. Okay, bila kita cakap programming language ada dua jenis, low level, high level. Okay, contoh low level apa? Machine language, assembly language. Machine language, assembly language. Okay, then kalau untuk high level language, kita ada banyak jenis lah. Macam tadi tu. Okay, banyak jenis. Tetapi untuk machine language kita ada, untuk low level language, kita ada machine language dan juga assembly language. Itu dia punya example. But this question now asks you the definition of programming, of machine language. So you kena cakap lah. Okay, dia macam ni, bila exam, ni cerita kalau subjektif bila exam, I'm afraid student tak hafal semua ni. Which is, this is sentence. It's so hard for human to like memorize karangan, right? So apa yang buat adalah, you kena faham lah konsep dia. You tahu machine language adalah language yang difahami oleh machine. You tahu machine faham language apa? Binary, right? So you tulislah ayat sikit. Programming language yang consists of strings of binary digits to represent instruction. You tahu language adalah untuk represent instruction dan dia consist of binary digits. So you buatlah ayat. That's why I cakap kalau dekat kelas I, you faham konsep, kalau you boleh tepu langsung masa dalam exam, you mesti boleh jawabnya. Okay? Tapi sebaik-baiknya you ingat ayat yang penuh, lagi baguslah. Okay? So, apa itu machine language? Programming language that consists of strings of binary digits to represent instruction. You can give an example like this, 0010, blah, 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 blah. That is the only language the computer directly recognize. Computer hanya ingat binary digit sahaja. Okay? That is the definition. Right. Okay, the next year,
Okay, they ask you about the difference between the low level language and high level language. Dia tanya, apa pula perbezaan? Okay, so bila perbezaan, dia nak satu sahaja. But in this answer, I give you many answers lah. Okay, tapi dalam exam you pilih satu sajalah kalau disuruh bezakan. Ni just in case subjektif Kalau tiba-tiba subjektif lah, tak jadi objektif. Right. So, I tell you people, when you dapat soalan yang compare atau bagi difference, you kena compare apple dengan apple. You cannot compare apple with orange. Tak boleh. Kalau you punya comparison sekarang adalah tentang machine dependent atau machine independent, then you kena compare tentang kriteria itu sahaja. Tak boleh bila you compare difference, you compare machine dependent, tiba-tiba low level you kata machine dependent. Tiba-tiba high level you kata easy to learn. So, dia dah lain tau kriteria dia. Macam you compare apple dengan orange. Apple dengan orange are different things. They have different criteria. Tak boleh samakan diorang. Right? So, bila you nak compare, you kena compare benda yang kriteria dia sama. Okay? So, ini kriteria dia contoh difficulty to learn. So, kalau low level, dia difficult to learn lah sebab dia adalah machine language. Kita human, susah untuk kita faham. Tetapi untuk high level language, kita boleh cakap easy to learn because the language is closely resemble the English language. Itu yang penting bila you nak jawab soalan difference. Okay, so yang lain you boleh baca lah. So low level language of course machine dependent, ada certain computer saja boleh run dia. Lepas tu dia of course near to machine language. And then it is difficult to learn because machine saja faham language tu, kita manusia tak faham. And then fast translation sebab dia memang machine punya language. So why do we need translation? Kalau perlu translation macam assembly language pun dia sangat cepat berbanding dengan high level language sebab dia adalah dekat dengan bahasa manusia, jauh daripada bahasa machine. So that's why the translation will be slower. Okay? So that is the differences. Those are the differences. Okay, so 2015, 2016, they ask you the characteristic of high-level programming language. So, jawapan dia sama dengan tadi, machine independent. Ingat, high-level, human. Bila human, mesti maksudnya near to human language lah. So, okay, high-level language ni pun machine independent. And then because it is near to human language, of course it is easy to learn by us, human. And then slow translation. I repeat, sebab dia dekat dengan bahasa manusia. So bila kita nak translate kepada machine supaya machine faham instruction tu, dia slow. Itu high level. Okay, so that is the characteristics. Kalau dia minta 2, kau bagi 2. Masalahnya sekarang, student bila dia nampak soalan macam ni, okay, dia ingat dah high level apa, low level apa. Tapi dia overconfident nak keluar exam cepat, dia baca high level sebagai low level. Lepas tu jawapan kau bagi low level punya karakteristik. Tak boleh dek. Kita tak boleh husnuzon. Kita tak boleh terima jawapan macam tu. Kalau dia tanya high level, jawab high level. Jangan bagi low level. Baca soalan, bagi penuh. Okay? Boleh ke? Boleh ke? Oh, okay. Jelas lah malnya. Alright. Okay, I see Adik Farhan there. Okay, kalau nak tengok mind map boleh I ada ringkaskan dekat situ. Tadi ada bagi link. Okay, right. So that is the type of programming language. This one is the same answer, same question. Okay, state 3 examples of high level programming language. So this C++, Java. Okay. Okay, yep. Okay, says state 2 types of programming language. 2016, 2017. Okay, 2 types. Class, tengok sini. Dia kata type. Bukan programming language sahaja. If you look at the programming language, this is the answer. These are the answer. C++, Java, Prolog, whatever high level programming language. But now the question asks you the type. The type. Jangan tiba-tiba kasih Java ke, Bali ke, Jakarta ke, apa-apalah. Jangan. Dia nak type. Kita ada 2 sahaja type of programming language, which is the low level language and also the high level language. Okay? Jangan salah. Soalan objektif ke, kau baca soalan salah, kau jawab salah. Macam tu. Macam gini, kalau semua orang pandai bawa kereta, kenapa ada orang accident?
sebab dia cuai. Macam tu je. Okay. So samalah macam jawab soalan. Betul tak, Itulah. Madam Mila? Oi, sangat betul sebab pengalaman kereta tu macam sangat dekat dengan Memang sangat dekat lah. Bukan Madam Mila saja, saya pun sama. Lesap dia aku kena bayar kereta sebab salah reverse. Okay. Right. So types of programming language lah. Kalau 2017, 2018 saya sambung ya. Okay, dia lebih mencabar sikit kelas. Mencabar sikit soalannya. Dia bagi contoh-contoh programming language. Dia kasih A, B, C. Okay, so A ini kita tak tahu apa, B ini tak tahu apa, C tak tahu apa. Tapi kalau you revise, you tahu. A ini adalah assembly language. B ini adalah high level language. C ini adalah machine language. Ini adalah soalan-soalan application. Kalau you just hafal, meratib hafal, you tak boleh jawab soalan ni. You kena faham application dia. Okay? Right. So give 3 major advantages of writing program in figure 4B rather than program in figure 4A and figure 4C. So basically, dia kata apa advantage, okay, tulis program dalam B, figure B. So tengok B ni apa? B ni adalah high level language. Sebab tu first kali you dapat soalan ni, okay, dia kata 3 program segment written, you kena tahu, okay, ini program jenis apa? Ini program jenis apa? Ini program jenis apa? Okay, so sekarang dia tanya B. So you kena tahu lah B ni apa? Kan? So B adalah high level language. You tahu yang ini kenapa dia machine language? Machine language ingat Miss Syuhada kata binary. You see binary. So ni mesti machine language. Okay. So ni memang assembly language lah yang A ni. So B, what's left is the high level language. Okay. So apa katanya ni? Soalan memang panjang tapi apa yang dia nak hanyalah advantage of B. Apa advantage of using programming language macam B ini? Sebenarnya dia adalah high level language. So you just need to list all the advantages of the high level language. Which is sama je jawapan dia dengan yang tadi. Machine independent, near to human language, easy to learn. Okay. Okay, boleh tuliskan jawapan yang sama. Macam tu. Okay. Janganlah letak slow translation pula. Slow translation memang betul untuk high level tapi tu bukan advantage. So bila nak jawab tu berfikir. Ya? Kalau dia tanya, okay, give the disadvantage of the program written in B. So boleh kata slow translation. So baca soalan bagi betul. Right? Okay, 2017-2018 dia kata state the program can be directly understood by the computer. Mana yang komputer paling mudah nak faham? Of course, the C one. Because this one is binary and computer only understood binary code. So of course, the figure 4C, which is the machine language. Right? Okay. So next, kita adakah ini sama? Okay, ini question 1D rupa-rupanya. Apa katanya? State the program that can be directly understood by the computer. State the program that can be readily understood by computer. Okay, I think ni soalan dia tanya kenapa. Why? So kenapa C ni lebih mudah untuk, berdasarkan jawapan tadi, kenapa dia lebih mudah untuk difahami oleh komputer? So bagi tahulah. Because the computer only understand binary digit 0 and 1. And okay, therefore it does not need to be translated. Kalau memang komputer dah faham straight away benda tu binary, kenapa kita nak translate? Okay, so that is the answer. Itulah kalau dia tanya kenapa. Okay, boleh Madam Mila saya teruskan? Okay, baik. Teruskan. Okay. Next, kita akan pergi kepada translator. Kita skip paradigm sebentar. Kita tengok translator dulu. Right. Tadi kalau kita belajar, apa tadi? Low level dengan high level, you tahu. High level, human. Okay. So, bila human language, program language yang dekat dengan human, kita memerlukan translator. Instruction semua komputer kena faham dalam machine code sahaja. So that's why bila language tu dekat dengan English, dengan human language, kita perlu translator. So there are 2 types of translators, which is the compiler and also the interpreter. Okay, compiler and interpreter. Apa bezanya Miss? Dua-dua translator Miss? Okay,
Interpreter ni kau ingat senang je. Interpreter ni bila kita ada satu kod yang kita tulis, okay, dia akan translate line by line. Line by line. Maksudnya kod tu dia akan, okay, satu line tu dia translate, lepas tu dia run. Satu run dia translate, lepas tu satu line dia translate, lepas tu dia run. Macam tu. Tetapi kalau compiler language, dia akan compile dulu seluruh program yang you buat. Kalau you code tu, code you yang you type tu, ada 10,000 kod, dia akan compile dulu seluruh program tu, baru dia akan run. So compile dengan run ni lain compile dengan interpreter ni, translator ni tugaslah untuk translate kepada machine code dulu. Bila komputer dah faham machine code, baru dia akan execute. Execute ni maksudnya barulah dia buat apa saja proses yang you suruh. Contoh nak tambah ke, tolak ke. Masa translate belum lagi buat proses apa-apa. Just nak translate kepada machine language. After, kalau tak ada error apa-apa, lepas you translate, barulah dia akan execute. Macam tu. Okay, tapi nak translate tu ada dua cara lah. You pakai interpreter ataupun compiler. If you are using the interpreter, kerja dia adalah dia akan interpret line tu line by line. Kalau compiler, dia akan compile seluruh kod yang you ada. Lepas tu baru dia akan execute. Itu perbezaan dia. So kalau soalan ni 2012-2013 katanya list the difference. So cakaplah compile language, translate program one statement at a time. Tapi interpreted language scan entire program and translate it as the whole into machine code. You kena bezakan yang tu. Okay? Then ini semua boleh lah. Ni I akan share slide dia. Slide dia tadi kita ada share tak Kak dah link? Hilang link dia. Apa kita share semula? Slide dah hilang. Share link lagi tidak sekali. Mengapa, boleh di-share semula. Alright, so ni boleh tengok lah ya. Tapi korang jangan cheat pula. Nanti tengok jawapan ni, lepas tu pasal question dah tak buat. Buat, lepas tu baru check jawapan ni. Tak apa. Kalau kau meniru malas tu, lah kan. Faham sendirilah. Kurang keberkatannya. Begitu. Okay, so itu adalah difference. Okay, so next, translator 2016-2017 katanya, describe the function of interpreter. Okay, bila baca soalan dia kata interpreter. Okay, bukan compiler, bukan assembler. So you kena ingat, interpreter tu translate code line by line. Tapi code yang bagaimana? Yang high level language. Okay, you nak translate kepada apa? Kepada machine language. Bagaimana? Execute it line by line. So interpreter is the program translate high level language into machine language and execute it line by line. Itu interpreter. Dia macam ni kelas. I punya tips adalah kalau ada dua benda yang you kena compare kan, macam gini, you ingat satu je. Lagi satu tu mesti dia punya opposite. Kalau interpreter adalah line by line, then compiler of course the whole code. Kan? You ingat satu. So yang lagi satu tu mesti opposite dia. Sama macam kalau you belajar gate XNOR dengan XOR. Kalau XOR tu adalah if the number of true input is odd, then the output is true. Itu kalau XOR. Bila student, dia hafal dua-dua. XNOR pula, if the number of true input is even, then the output is true. Lepas tu bila masuk exam, dua-dua kau kelang kabut, dua-dua kau dah bercampur. Kau ingat satu. Benda yang opposite maksudnya, mesti dia pun ciri-ciri pun opposite. So itu I punya tips lah. So kita jangan bagi workload yang banyak kepada kita punya memory. Okay? Memudahkan kita untuk ingat. Right. So another question for the translator. Okay, apa katanya ni? Complete the following table. Okay, dia kata program translator kita ada assembler and also the compiler. Okay, it asks you the function and also the programming language type. So of course, the assembler dia mesti ada perkataan convert. Convert apa? Assembly language program into machine language. Apa yang kau nak convert? Itu function dia kan? Okay, compiler apa functionnya? Convert high level language to machine language. Tetapi ingat compiler at once. Maksudnya dia convert the whole code at once. Baru dia execute. Itu compiler. Kalau tiba-tiba dia tanya interpreter, you cakap je lah. Program convert high level language program into machine language line by line. Bezakan yang itu. So siapa yang menggunakannya untuk assembler? Programming language type for assembler, of course assembler adalah low level language. But compiler is being used for the high level language. Okay.
So yes, that is the translator question. Okay, next 2018-2019. If you can see, dia bagi code macam ni. Okay, dia bagi code macam ni. Okay, it's 9 now. Okay, dia bagi program A, program B, program C. So different programming languages. Okay, apa katanya? Dia kata macam mana nak tukar A kepada B. Macam mana nak tukar program A kepada B. Maksudnya soalan ni dekat sini you have to focus on the type of programming language. Kalau you tak tahu, you just hafal yang programming language ada dua jenis, high level dengan low level, tak cukup. Kau kena tahu low level macam mana, high level macam mana. Okay, so low level adalah, I repeat, machine language. So of course the B is the machine language, binary. Program A ni adalah machine language juga, tetapi yang assembly. Bila assembly, dia still bukan binary kan? So still kita perlukan translator. Tapi nama translator dia assembler. Okay, assembler. Kalau C ni of course lah nampak dah ada English, ada some ni semua. So of course this is a high level language. So kena faham dulu dia punya jenis tu. Baru jawab soalan ni. Okay, next. Apa katanya? Apakah translator untuk menukarkan program A kepada program B? So the program A is the assembly language. B is the machine language. Macam mana gayanya nak menukarkan assembly language kepada machine language? Of course you need to use the assembler. Ingatlah, assembly, assembler. Language-nya assembly, translatornya assembler. Macam tu. Okay? Betul tak Kamila? Betul, tepat sekali. Okay, tepat sekali. Itulah, Mishu ni adik Farhan ni tanya soalan. Saya dah jawab tapi mungkin nak dengar daripada Mishu. Ya, apakah soalannya? Miss, machine language tu binary tu ke? Ya adik. Ya, betul. Machine language. I cakap, machine faham apa? Machine faham 01, 01, 01, 01. Machine faham voltage. Machine adalah electronics. Okay? So voltage. Ada atau tak ada. So 0 atau 1. Exist or not. So apa saja instruction kita berikan kepada komputer. Kita nak suruh komputer tu kira something. Ataupun apa-apa saja yang kita suruh nak komputer buat. Komputer kena faham benda tu. Tapi komputer hanya boleh faham. Bahasa yang dia hanya boleh faham adalah machine language. Sebab machine language pun adalah dalam bentuk binary. Boleh adik? Okay adik, kalau dah jelas boleh komen situ jelas. Okay, so dah terjawab kot soalan adik. Madam Zuraida pun ada respon dekat situ. Thank you so much. Okay, thank you very much Madam Zuraida. Very helpful. Okay, next kita sambung ya. Okay, A to B. Kau tengok sini. Tadi A to B kan? A ni adalah assembly going to B. B is the machine language. So of course A is the assembly language. So you want to convert them, you have to use the assembler. That's just English class. Okay. Next, C to A. C to A, okay? C is what? High level language going to A. Boleh ke kita nak tukar high level language semata-mata kepada language yang bukan machine language? Tak perlu, tak berguna, tak berkesan, membazir masa. Apa sahaja language, kita mesti tukar straight away to machine language, to binary. So maksudnya C kepada A tak valid penukarannya, so the translator is none. Tak ada. No, nothing. Okay. Then C to B, you see C is the high level language going to B. Yes, B is the machine language. So the translation is valid. How do you convert C into B? You need the translator. So dekat situ kan, sebab kita tak tahu C ni apa. Okay. So you boleh tulislah compiler atau interpreter. So mana-mana jawapan pun betul. Okay. Macam itu cara jawabnya. So ini pun samalah, differentiate between compiler and interpreter. Okay. Okay, Mishu. Betul, okay. Kita hold sekejap, kita jawab soalan dulu. Boleh. Nampak ramai pula tanya soalan malam ni. Kalau tidak, malam-malam tunggu. Okay, soalan yang pertama. Okay, sebenarnya Mishu dah jawab tadi tu program A none ya, Miss. Madam Mila akan bagi satu contoh lah. Okay, satu contoh. Contohnya boleh sangat. Okay. Contohnya mak Madam Mila ni dia hanya faham Melayu sahaja. The one and only language yang mak Madam faham bahasa Melayu sahaja, orang kampung. Okay. Then
Miss Shu dia belajar dekat UK dengan my mum. Speaking UK. So my mum memang tak faham. So Madam Mila pula pandai bahasa Arab. So perlu tak Madam Mila translate daripada UK ke bahasa Arab? Sedangkan mak Madam hanya faham bahasa Melayu. That's why tak perlu translator antara UK ke bahasa Arab tu tak perlu sebab tak dapat membazir masa. Yang kita nak adalah bahasa Melayu. Begitu juga dengan machine language. The one and only language that can be directly recognized and understand. Wah, speaking is Gitu, boleh teruskan. binary digit which is machine language. So semua language need translator to translate from that language into the one and only is machine language. Okay, Miss Shu pula top up lah. Okay, silakan. Tepat sekali jawapan daripada orang yang lebih berpengalaman. Thank you very much Madam Samila Malini, sangat membantu. Okay. Yes, betul. Itu adalah menjawab inilah mengapakah kenapa C kepada A tu tak valid, Miss. Betul. C tadi kau bayangkan, okay. Machine language adalah bahasa Melayu tadi yang Mak Madam Mila faham, kan? Lepas tu A ni adalah bahasa Arab, C ni adalah bahasa Inggeris. So kalau I nak cakap kepada Mak Madam Mila, dia hanya faham bahasa Melayu. So perlu ke I convertkan bahasa C ni kepada A, baru A ni pergi B? Perlu ke I convertkan bahasa Inggeris kepada bahasa Arab dan bahasa Arab kepada bahasa Melayu? Tak perlu. I je kan. So sebab tu dia punya translator di sini none. Tidak perlu. Okay? Thank you very much for asking. Yes. Alright, Miss Shu, ada satu lagi. Miss, apa function machine language? Kenapa perlu ada machine language? Contoh saya tanya, kenapa perlu ada bahasa Melayu? Kalau tak ada bahasa Melayu macam mana? Sebab tak semua orang boleh speaking English kan? So Madam Shu tambah kenapa perlu ada machine language ni? Tadi Madam Shu ada sebut pasal apa? On off tadi 1-0. Okay, Miss Shu sambung. Sebab dia ada mention Miss kat depan tu, maksudnya tak nak orang lain jawab. Okay. So machine language ya. Okay, I repeat. Komputer dia hanya faham. Okay, kita bagilah apa saja. I boleh share kod. Tak, alamak, I kena buka coding lah pula. Kejap I buka coding sebentar tapi kena load dulu. Okay, instruction. Mana? Gone. Okay. Instruction. Komputer bila kita nak arahkan dia buat sesuatu, nama dia programming. Nama dia coding. Perbuatan tu nama dia coding. Okay. Tapi komputer ni, apa saja instruction kita bagi, kita nak cakap dengan dia, kita tak boleh cakap bahasa manusia. Pasal komputer ni bukan manusia. Macam tu. Komputer ni mesin. Mesin ni dia elektronik. Bila elektronik, apa yang dia faham hanyalah voltage. Ada atau tak voltage tu. So data adalah dalam bentuk 010101 dan 0101 tu sebenarnya dia represent voltage tu wujud atau tidak. Macam tu. Okay. So komputer ni dia hanya faham 010101 which is binary. Machine language adalah dalam bentuk binary. So dapat tak nampak kat situ? Machine language adalah binary. So that's why kita memerlukan machine language tu. That's why kita memerlukan translator. Apa saja bahasa yang kita gunakan, Java ke apa ke, kita still memerlukan, contohlah ini adalah coding, okay? Coding ni sebenarnya dia nak print hello world je. Kita bagi instruction dekat komputer, tetapi komputer tak faham benda ni. Apa yang kita perlu buat adalah kita perlu translate kepada machine language. Sebab itu sahaja language yang difahami oleh komputer. So itulah keperluan machine language. Dia tak boleh tiba-tiba boleh tak kita nak cakap dengan komputer ni, kita cakap, hi komputer, boleh tak awak tambah satu dengan satu? Yes, it is possible with Siri, tapi Siri tu pun sebenarnya adalah robot. Dia sebenarnya akan compute juga apa yang kita minta dekat dia, convert that to machine language, barulah machine tu faham dan bagi you result. Dia punya core dia adalah machine language. Menjawab tak? Madam Mila nak membantu saya? Dah. Good. Bagus penerangan tu, jelas sekali. Cuma terima kasih juga Madam Noraini. Dia cakap machine language tu kena faham dulu apa fungsi programming language. Okay, so Madam Mila nak ulas sedikit lah. Kita tak payah sebut programming language dulu. Kita sebut language. Why we need language? Kenapa pentingnya bahasa dalam kehidupan kita? Kenapa perlu ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris, bahasa Cina, bahasa Tamil, bahasa isyarat? Why is it important? Because
that language we use to communicate each other, nak communicate dengan manusia. So we need the language. Okay, so how to communicate with the computer? The computer also need the language, and that language is a programming language. How we can communicate with the machine, with the computer? Okay, itulah maksud dia programming language. Okay, to communicate. Without language, we cannot communicate. Even kalau orang bisu pun, they also need the language, iaitu bahasa isyarat. Okay, to communicate. Contohlah, kalau you bagi instruction untuk open file, you click mouse je kan. Tapi sebenarnya kita give instruction by clicking the mouse. Kalau secara logiknya without learning source code. Okay, okay, itulah ulasannya. Thank you. Okay, Miss Shu, proceed. Kalau jumpa soalan lagi, kita akan sambung lah. Terima kasih kepada yang bertanya soalan. Okay, thank you for asking. Okay, so ini adalah contoh-contoh jawapan yang lain. Nak boleh baca ya. I have shared the slide. Okay, execution compiler. Okay, ni dia suruh bezakan 2020-2021, differentiate compiler and interpreter. So you have the compiler and also the interpreter. So for the compiler, of course ini yang kena ingat, convert entire, all, whole source program into machine language before executing. By interpreter, okay, dia convert line by line. Macam tu. Okay, apa lagi dia punya perbezaan? Execution time faster for the compiler. Because compiler ini, dia akan convertkan programming language kepada machine language semua terus. Kan, the whole code. Dia akan compilekan. So execution time ni dia akan menjadi lebih cepat. Berbanding dengan interpreter, dia buat line by line. You bayangkan macam ni, kalaulah kita ada, I dah ajar dekat kelas kalau kita ada satu orang Cina dan satu orang yang bercakap bahasa Inggeris. So you sebagai translator dekat tengah-tengah, okay, you mesti nak live translate kan? Okay, orang Cina tu cakap apa? Lepas tu mesti nak live translate kepada orang yang cakap bahasa orang putih tu. Orang putih dengan orang Cina. Contohlah, diorang dua-dua tak, yang Cina tak pandai cakap bahasa Inggeris, yang orang putih tak pandai cakap bahasa Cina. So you sebagai translator. So bila dia bercakap, okay, on real time, bila dia bercakap, you sebagai translator, you kena jadi interpreter, which is you akan sebut apa yang orang Cina tu cakap pada masa yang sama dan translate terus kepada orang putih. Tu interpreter, line by line. So dia punya execution akan jadi lebih lambat lah, macam tu. Tapi kalau compiler, dia macam the whole thing. Contoh, you dapat satu script satu paper tu semua English. So you sebagai translator, tugas you adalah untuk membahasa Cinakan paper itu. So tu dia jadi compiler. Itu perbezaan dia. Okay? So compiler the whole thing, convert the whole thing, tapi interpreter line by line. So that's why bila line by line, execution time jadi slower. Slower lah. Okay, and then kalau compiler, execution time become faster. So sebab dia akan convert the whole thing, so all error will only be shown after compilation. Tapi kalau interpreter, pasal dia buat line by line, okay, dia akan tunjuk line by line punya error lah. Setiap line yang dia interpret tu, dia jumpa error, dia terus tunjuk. Macam tu. Itu perbezaan compiler and interpreter. Okay, enough of translator. Right, kita ada paradigm. Okay, paradigm ini, what is paradigm? It is the approach on how we look at something. So macam ni contohnya, paradigm. Okay, paradigm ni, okay, contoh, dekat satu kedai makan, kita datang. Okay, kita datang dua orang. So, kita punya approach, kalau kita nak tempat duduk tu ada banyak. Maybe kita akan cari tempat kosong dan kita terus pergi tempat tu. Maybe ada orang lain, dia datang kedai makan tu, dia akan cakap dengan cashier, saya nak tempat duduk untuk 2 orang. Tapi result dia sama. Kau akan tetap dapat tempat duduk. Tapi cara kau nak dapat tu berbeza. Itu adalah paradigm. Maksudnya approach kita untuk mendapatkan something, itu paradigm. Okay? Paradigm tu maksudnya we betul kan Kak Mila? Betul, tanya pula okay. Betul. Sangat betul. Kak Mila nak tambah sikit lah. Boleh Kak Mila, boleh. Programming paradigm ni ialah the way how we solve the problem. Different people, different way how to solve. Contohlah, apa problem yang kita hadapi sekarang? Iaitu nak score 4 flat dalam PSPM. We have the same problem.
iaitu how to get A for science computer, especially kalau dapat untuk semua lagi bagus. Especially. So different student, different way how to get A for PSPN1. Itulah, mungkin ada orang study pagi-pagi. Mungkin dia punya approach dia procedural. Mesti bangun pagi, belajar, pergi kelas, dia ikut step. Tapi mungkin ada yang orang object oriented. Dia kena study, ada kawan yang ajar dia. Mungkin dia boleh study dengan orang yang logik, orang yang suka bertanya. Mungkin so different approach tapi at the end kita dapat A. Okay. Okay, proceed Mishu. Terbaik Madam Mila. Terima kasih kerana membantu. Yes, betul. Sungguhlah betulnya. Okay, paradigm ini, paradigm bukan paradigm mall. Bukan paradigm mall. Bukan. Paradigm tu adalah way to solve something, like approach itu. Macam mana perspektif you bila kita nak menyelesaikan masalah. So samalah dengan programming language. Okay, so programming language you tahu kita ada banyak gila programming language, Java, C++, Ruby yang tak pernah dengar pun banyak. Masa saya dekat universiti, kita punya assignment adalah buat programming language tu. Macam nak pecah kepala lah. Okay, jangan cerita yang tu. Tapi nak bagi tahunya yang programming language ni ada banyak. Tapi paradigm dia, okay, major dia ada dua saja. Imperative dengan declarative. Imperative, declarative. Kalau you tengok mind map, mana kau? Kejap ya. Okay, kita ada dua major, imperative and declarative. So, imperative paradigm ini bagaimana? Imperative paradigm ini, contoh, I ada adik, okay, dan I punya hasrat adalah I nak makan nasi goreng. Okay, dan I nak suruh dia masak nasi goreng tu. Kalau imperative paradigm punya approach, apa yang I akan buat adalah, I akan cakap, Dek, nak makan nasi goreng, tolong masakkan. Okay, mula-mula kau ambil bawang. Lepas tu kau ambil ikan bilis. Lepas tu kau ambil blender. Lepas tu kau ambil telur. Lepas tu kau panaskan kuali. Lepas tu kau letak minyak. Lepas tu kau letak bahan-bahan. Lepas tu kau letak nasi. Lepas tu, okay, sampai jadi nasi goreng. Imperatif tu, control, flow control tu you tunjuk. Bila you buat program, you tunjuk pada compiler tu, you ajar komputer tu, dia punya control flow. Satu-satu. Tetapi kalau declarative, kita memang suruh komputer buat something, tetapi kita tak suruh dia dengan control flow yang sangat detail lah. So kalau contoh dia tadi, kalau I nak suruh adik I masak nasi goreng, I cakap je, okay, weh masakkan aku nasi goreng, macam tu je. Aku tahu lepas ni dapat nasi goreng. Tak ajar pun. Cumanya kita bagi dia instruction yang macam tu. Okay, itu imperatif dengan declarative lah. Kejap. Okay, Mishu, Kak Mila nak sampuk lagi ni. Boleh Kak Mila, boleh. Okay, yang pasal nasi goreng tu, Kak rasa lepas ni dah tak perlu suruh adik dah masak nasi goreng. Bagi tahu Hakim, dia cakap, Hakim, you boleh tak masakkan nasi goreng untuk I? Rasanya macam tu lah lepas ni. Okay, sambung. Wah, okay, thank you very much. Aduh, tak apalah, nanti Mishu ada jemput semua orang, ya. Tak tahu lah bila kan. Ramai sangat. Tak apalah, Mishu ada buat live macam ni kan, dekat YouTube. Oh my god, kau rasa kau famous. Sudahlah, okay. Okay, kejap mana benda tadi? Kejap, I nak buka ni sebenarnya. Mana lecture note? Tapi tak apalah, dia semuanya ada dekat lecture note, contoh-contoh imperative dan juga declarative. So imperative ni basically kita bagi tahu control flow tu kepada komputer. Kau nak buat something tapi kita macam ajar dia dengan lebih detail. Tetapi kalau declarative, kita just bagi instruction, kita still bagi instruction, bukan kita macam just ask, macam bagi tahu kat Siri, tapi instruction tu dia tidak sedetail imperative. Okay, so ni adalah dua major categories. Right, so imperative apa contohnya yang you belajar? Procedural paradigm dan juga object oriented programming paradigm. So procedural dan juga OOP lah. So kalau procedural macam mana, sama macam Madam Mila kata tadi, dia akan macam lebih step by step, dia akan ada procedure. Dia akan ada procedure lah bila programming language tu. Okay. Kalau object oriented paradigm ni, dia akan lebih berfokus kepada objek. Semua benda akan jadi objek. Semua benda akan jadi objek. Okay, kita tengok kat sini 2020-2021 procedural or structured programming, apa katanya? Dia adalah ni
consists of routines, subroutines or functions to carry out a series of computational steps. Itu procedural. Okay. So ini adalah keyword dia lah. Kalau jumpa kan, dia bagi description macam ni. Okay, so apa yang you nak kena jawab. Okay, kalau dia sebut routine, subroutine, function. Kan? So itu adalah of course procedural dan juga structured. Okay, kalau object oriented programming, dia mesti ada perkataan objek ni. Semua benda kita akan treat sebagai objek. So contohnya, objek apa? Contoh kalau kita buat kelas doktor. So kita tahu, kita buat programming, kita nak programming satu sistem hospital. So kita tahu dalam hospital ada doktor. So kita boleh buat satu programming yang kita ciptakan objek doktor. So doktor tu boleh buat apa? Contoh doktor tu boleh merawat pesakit, boleh beri prescription, doktor boleh membuat pembedahan, doktor boleh tukar shift macam tu. So semua itu bergantung kepada objek doktor itulah. Ni sebenarnya kalau you nak nampak benda lagi, you memang kena belajar programming dengan lebih banyak lah. Sebenarnya baru nampak dia punya beza object oriented programming. Tapi tak apa, because this is introduction. Ni adalah keyword dia biasanya. Program that use object that include both data and function. Okay, and then logic programming. Okay, they express facts and rules about the problem within a formal logic system. Fact and rules. Madam Mila nak tambah apa-apa? Penerangan tentang paradigm? Of course. Silakan, boleh. Okey, kalau tengok daripada komen-komen tadi, sebab semua muncul tadi, bodyguard, fanatic punya fan pun muncul. Jadi Madam Mila risau sebenarnya untuk SEM depan. Sebab rasanya semua nak masuk kelas Medan Shu. Kami tak ada student. Ambil aku kerja sampai pukul 8. Itulah, orang lecturer lain boleh berehat kat rumah lah semua masuk kelas Medan Shu. Sebab rasanya, kalau sebelum ni kan pengalaman, student takut dengan programming. Tapi malam ni baru intro, semua dah excited sangat nak belajar programming. Terbaik Mishu. Okey, teruskan. Okey, itu adalah paradigm. Mana paradigm tadi? Ada sesiapa kalau Madam Zuraida, Dr. Aizu, terima kasih Dr. Aizu join. Kita ada Madam Nuraini, ada Madam Mazni, all idols. Thank you very much. Bolehlah jawabkan soalan pelajar ya di chat. Membantu saya. Okay. Inilah kalau I repeat tadi, imperative dengan declarative. Ini ada dalam slide tadi. Imperative tu macam mana dia punya programming. Okay, so kalau imperative punya language, you akan biasanya, okay, apa yang kita nak buat adalah kita ada satu list nombor. List ini, nombor ini, kita nak ada list yang baru, tetapi list yang baru itu kita nak nombor yang lebih dari 10 sahaja. Kini yang kita ada nombor 1 dalam list ni. Nombor 1, nombor 2, 33, 40, 5. Tapi dalam list yang baru kita hanya nak nombor yang lebih dari 10 saja. Which means result dia mesti dalam list yang baru hanya ada nombor 33 dan 40 sahaja. Macam mana kita nak buat benda tu? Kalau kita gunakan imperative paradigm class, okay, apa yang kita buat adalah kita akan ajar komputer satu persatu. You see, first we give the list and then we create a new empty list, nama dia result. And then for each number in the collection, so if each number in this list nama dia collection, kita cari kalau number tu lebih dari 10, kita akan tambahkan ataupun include number itu ke dalam list of result. Nampak tak? Satu kita bagi kepada compiler ataupun komputer. Okay, we tell the compiler the step-by-step control flow. Macam tu. So, nampaklah kita bagi tahu satu-satu. Itu imperative. Maksudnya kita bagi tahu flow. Tetapi kalau declarative, this one, okay, contohnya adalah logical paradigm. Still kita nak benda yang sama. Kita nak list baru, tetapi list baru tu ada nombor yang lebih daripada 10, asal list dia sama. Tetapi tengok, ini sahaja instruction kita bagi kepada komputer. Kalau declarative, maksudnya kita just bagi tahu, okay, aku nak result di mana collection tu ada nombor yang lebih daripada 10. Kita tak ajar pun macam mana. Nampak tak? Dekat sini kita ada loop, kita ada if statement. Dekat sini tak ada. Kita just cakap where, itu declarative. We write code that describe what we want but not necessarily how to get it. But here in imperative kita bagi tahu macam mana kita dapat. Okay? Declarative, no control flow is described.
Okay, I rasa itu saja untuk past years punya perbincangan. Okay, hopefully membantulah sikit-sikit. I'm very sure your lecturers are all very good. They have discussed all the past years questions more than me. Okay. Ada, okay. Okay, so Kak Mila, boleh ke kita teruskan dengan game ataupun kita perlu berhenti sekarang? Saya tak kisah. Okey, alang-alang semua dah ini kita proceed terus dengan game. Kita belasah malam minggu kita dengan mentor me. Okey. Begitu. Teruskan Mishu. Okay, so jap, kita akan main quizzes lah. So siapa I faham, sebab I pun duduk matrik, okay. I ada di satu tempat di dalam matrik ini. Ya, dan line dekat rumah aku je laju, tempat lain tak laju. I tak tahu kenapa, jangan cakap rumah fellow laju, rumah lain tak laju. Aku tak tahu, line tu yang baik. Okay. Itu line dari UK kejap. kot. Okay, bagi link. Begitu. Nanti ramai pula kan, Miss saya nak duduk rumah fellow. Aku nak jadi fellow. Okay. Kalau kena jadi husband fellow. Tak perlu jadi fellow, jadi husband fellow. Tidak mengapa sis, tidak mengapa. Tidak berminat dengan anak-anak. Okay, itu adalah link quizzes. Kalau dah masuk semua, saya akan start lah. Okay, start. No players can please ask your students to join. Yeah, okay. Link quizy Madam baru share. Sila masuk dulu. Kita akan mula sekejap lagi untuk link quizy. Kita belum ada lagi player kot, belum masuk lagi. Okay, link quizy Madam baru share. Boleh masuk ke e-doc. Okay. Oh, sebentar ya. Kita ada 2 game malam ni. Game daripada Mishu. Saat Madam tak tahu dia nak cari berapa pemenang. Lepas ini sambung pula dengan game daripada Madam. Game yang terhutang atau tertunda masa siri 1. Yang bertajuk Computer System dan juga Information Coding Scheme. Okay. Madam nak cari 3 pemenang juga untuk malam ni. Dan malam ni kita akan terus bagi hadiah. Okay. Okay. Sementara masuk ke game. Oh Kak. Boleh. Teruskan. Okay, ada siapa? Okay, dah ada berapa orang tu? Okay, ada 4 orang. Okay, jom masuk dulu, masuk game. Ada 5. Mishu nak cari berapa pemenang ni? Berapa pemenang, berapalah. Tak apalah, kita enjoy. Kita dah belajar kan, so kita jawab je lah soalannya. Ramai betul. Semalam 6 orang je. Korang ni pilih kasih lah. Aduh. Okay. Kenapa? Okay. Tak boleh butuhkan nama kalau boleh nama tu lupa. Macam mana kita nak tukar nama? Macam mana? Aduh. Tak apa. Kamu. Dia boleh screenshot kan? Kalau yang kita tahulah kita siapa kan? Okay, tak apalah. Siapa nanti masing-masing ingat nama masing-masing. Screenshot lah kalau boleh lah. Screenshot okay. bukti nama masing-masing sebab kita ramai. Bukan collection tak ada line ke? Ingat nama masing-masing. Bukan collection tak ada line ke? Korang ni tipu. Diorang ni Kak tak nak masuk kelas sebenarnya Kak. Bukan tak ada line. Kak tengok ni. Aduh. Okay, kita ada 42 orang dah sekarang. Bagusnya. Okay. Nama tak boleh tukar. Okay. Tak apa. Kalau menang kau screenshot. Okay, ready. Leaderboard je ke? Betul dah tu leaderboard tu. Okay. Okay, music. Music tak ada. Okay, kita pasang music. Mishu dia peminat K-pop. Ada music kan? Kami tak dengar. Ada. Oh ada, okay. Okay. Tiba-tiba malam ni line laju pula Tiba-tiba. Budak ni saja je tak nak pergi kelas ni. Aduh. Ayo, salah setting lah. Tak apalah. Takkan perfect semua. Presentation dah perfect. Takkan game pun nak perfect. Aduh.
Okay. Amboi. Kenapa saya buat banyak soalan? Berapa soalan semua? Semua soalan 20 sis. Ya Allah. Terlampau rajin nampaknya. It's okay, 20 tu just nice sebenarnya. Yang Okay. penting jangan sama level dengan Cik ID tu level diva 60 soalan. 60. 20 just nice. Okay. Sampai demam nak jawab. Okay, kill this love. Okay, lemongrass Lorex mendahului. Jangan jawab salah. Soalan senang ni. Banyak yang soalan. Okay, dah habis ke permainannya? Belum? Gayanya macam belum sis. Macam masih banyak ya. Teruskan. Ada yang dah settle. Ada tak nampak? You got disconnected. Okay tak? Tak. Dia masih dah siap Dah kan? Dah kot. Dah kan? Dia dah ada rank ni. Yes. Rasanya dah tu. Dah. Okay. Betul okay, Tania. Okay, Tanya, thank you very much. Kiwano Julian, Lemongrass Lorex dan juga Gabanzo Grey. Aku tak tahulah nama apa ni. Tapi congratulations, hadiah menanti anda. Nanti dapatkan hadiah anda daripada lecturer masing-masing ya. Misha tengah fikir lagi. Maybe I akan bagi Spotify subscription ke. I see how. Kan? Kita tengoklah macam mana Okay, thank you very much for joining my session. I appreciate your effort, everyone. Okay, thank you very much for computer science lecturers, Madam Mazni, Madam Mila terbaik, Madam Zuraida, Dr. Aidi. Siapa lagi ada? Semua ya, saya tak nampak. Terima kasih Madam, Kak Annie semua, everyone. Thank you very much for supporting me. Okay, let's get A for computer science. This is the easiest paper for you to score. This is the easiest paper for you to score. Okay. So janganlah bermain-main. Okay, done. Okay, so fokus kepada computer science. This is a wake up call for you. If you haven't started studying yet, go study. This is the easiest paper for you to score A. Okay, compared to other subjects. Tapi ada subjek pun belajar juga. Nanti dia cakap, Miss Syuhada suruh belajar sains komputer je. Lepas tu cikgu lain marah aku. Tak boleh. Belajar juga yang lain. Tapi komputer mesti dapat A. Macam tu. Okay, thank you very much for your cooperation everyone. I'll see you next time. Tiba habis. Okay, kita belum selesai lagi Terima kasih Miss Syuhada. Okay. Kita belum selesai lagi. Kita ada satu game yang kita nak sambung tadi. Mungkin game ni dah 10 minit je cukup. Okay. So, Madam dah sharekan link. Okay, hopefully korang boleh masuk link tersebut. Kita main game satu lagi. Game yang terakhir. Okay. Sekejap Madam sharekan semula. Mana gamenya? Okay, ini dah dia gamenya. Okay.
Jom masuk. Ini game yang terakhir, topik komputer sistem saya dan juga Madam Mazni. Soalan telah disediakan oleh Madam Mazni, saya hanya guna saja jadikan dia game. Terima kasih Madam Mazni dan alhamdulillah diberikan rezeki untuk tebus kembali kekalahan Madam pada hari pertama hari tu. Okey, ada 10 orang. Jom kita masuk lagi. Tunggu. Jemput masuk, jangan pilih kasih, jemput masuk game Jemput Madam Lila pula. masuk. Okey. Link Madam dah bagi. Okey, boleh nampak kan? Okey. Oh, tersilap pula dah. Terbocor pula dah rahsia. Kita still share screen ke kita tutup lah? Share, tak kita share. Sekejap. Shu punya, sorry. saya lupa nak masuk dua. Okey, Mishu punya okey selesai. Kita dah tutup. Alright. Okey. Jumpa tak link dia? Baru ada 10 orang. Okey. Link Madam dah bagi di ruangan chat. Okey, Madam mungkin tunggu dalam 10 atau 15 orang. Lepas tu kita akan terus mulakan lah. Okey. Alright. Baru ada 10 orang ke dah tinggal berapa lagi dekat live ni? Ke dah tak ada orang? Kalau 10 pun kita on. Ada lagi 58 orang. Okey. Saya cuba masuk dekat dalam sistem dulu. Okey, sekejap. Okey, kenapa masih ada 10 orang sahaja? Betul ke nak main ni? Saya refresh balik. Okay, kita tunggu sikit lagi. Ini hari ni lah mentor me yang terakhir. Lepas ni tiada mentor me lagi. Okey. Oh, Sat. Ni dah main ke tadi? Belum kot. Belum. Okey. Ke dah main? Saya tutup dulu boleh? Kita buka balik. Sebab macam 10 orang tak berganjak ni. Takkan 10 orang je kot? Atau kita teruskan saja? Boleh respon tak apa yang berlaku? Adakah anda nak masuk ataupun bagaimana? Ada 58 orang. Madam link okey. Baik. Madam akan cuba keluar balik Okey, cuba try masuk balik. Yes. Okey, Satna. Madam cuba balik. Okey. Link full. Patut tak boleh masuk. Okey. Try lagi sekali. Okey, cuba try. Dia maksimum 50 sahaja ya. Maksimum 50 sahaja. Saya cuba masukkan link. Okey, cuba link yang baru. Saya tak tahu pula kenapa dia boleh full. Saya dah tadi. Okey, cuba try masuk. Kenapa boleh full? Saya limitkan orang ke? Rasanya tak limitkan. Okey, seorang dah masuk. Okey, alright. Saya risau takut sampai 10 orang je ke. Okey, dah sekarang rasanya dah boleh dah ni. Sekarang dah 11 dah. Sepatutnya lebih. Sepatutnya boleh lebih sebab dalam kelas kita buat. Betul, maksimum 50 sepatutnya boleh masuk. Dah tak boleh masuk dah, baru 11 je. Saya tak tahu, saya ada hidekan bilangan orang ke? Rasanya tak ada bilangan orang. Okey. Oh, memang okey. Tak ada. Macam 11 orang je boleh masuk. Aduh, saya mulakanlah permainan ini. Nampak macam mana dia hide kepada 11 orang je pula. Tapi sepatutnya boleh masuk sampai 50 orang. Okay, dah tak boleh masuk, dah full lagi. Masya Allah, makhluk mana yang masuk ni dah jadi full ni. Okay, Madam nak buat cubaan yang terakhir. Boleh ke cubaan yang terakhir? Rasanya tak boleh kot. Okey, tak apa. 11 je mungkin rezeki 11 orang ni lah. Okey, kita main permainan ini sekarang ya. Minta maaf lah pada yang lain tak dapat masuk. Tak tahu kenapa. Mungkin rezeki untuk 11 orang ni sahaja. Okey, kita main sekarang. Yang lain boleh support kawan-kawan lain.
ada rupanya. Oh, Madam Amal ada respon dekat saya. Dia kata... Oh, Madam Amal ada. sebab Hai, Madam Amal. Alamak, tadi sempat baca sekejap, lepas tu tak ada dah. Okay, mungkin saya kena upgrade kot kepada Pro. That's why dia bagi 5 je. Nah, tapi selalu boleh je buat dalam kelas. Itulah kata kalau bukan rezeki tu macam ni lah kan. Kalau dah rezeki, kalau bukan rezeki mungkin tak konsep. Okey, nampaknya Dang di F2T6 sedang mendahului permainan diikuti oleh Atira. Okey, Wawa sedang mengejar. Okey, Anissa telah berada di ranking yang kedua. Dang masih lagi maintain pada ranking yang pertama daripada F2T6. Okey. Jun daripada F2T10 cuba memotong. Nakiuddin telah naik ke tangga yang kelima. Natasha sedang berusaha untuk naik lagi. Tanya kepada Dang, maintain pada ranking yang pertama. Rasanya Dang dah selesai Dang dah selesai jawab ke? Okey, teruskan lagi permainan anda. Ya, Atirah pun dah selesai nampaknya. Kita dah nampak dah ranking dekat situ. Mungkin yang lain boleh mengejar lagi. Madam Mila ada hadiah? Ada hadiah. Baru nak fikir? Madam Mila mesti hadiah dia. Kita tunggu malam ni nak settle terus hadiah, tak nak hutang lagi. Hari tu kita dah hutang game. Kita nak 3 pemain. Madam sebenarnya dah mencari pelajar yang bernama Loh yang menang pada series P. Madam tak tahu nama penuh dia apa, tapi nama dia kalau dia lah Loh yang menang, boleh text Madam. Madam dah letakkan nombor phone di grup Telegram unit Sains Komputer. Anissa berada di yes. Kawan-kawan sekalian, siapa yang menang tadi ya? Ini screenshot bukti yang anda ada ni nama anda. Barulah Miss Wada boleh bagi hadiah. Kalau tak, begitu sajalah. Sorry, salah setting. Tak setting sebagai nama. Tak apa. Kak Mila pun salah. Sebenarnya bukan salah saja nak teman Shu. Sepatutnya kita setting macam mana? Itulah kita kena buat balik lah nampaknya. Okey. So, Madam akan tunggu seminit lagi dan Madam akan tamatkan permainan. Okey, seminit saja lagi daripada sekarang. 9.45 kita akan stop permainan ini. Tadi dah isi ke attendance form semua orang? Kalau belum ada link kita ada bagi ke akak dah hilang link tu? Link kehadiran ada di pin message. Pastikan semua isi link kehadirannya di pin message. Tinggal beberapa second saja lagi. Rasanya macam dah selesai jawab kot semua. Mungkin tinggal Anis je seorang. Mungkin Anis lag kot kat situ. So masa permainan sudah tamat. Saya akan snap dulu yang ni untuk keselamatan. Takut tiba-tiba hilang pula. So tahniah kepada Dang, Anissa dan juga Atirah daripada F2T6, F1T4 dan 312. So saya akan stop permainan kepada semua. Yes. Congrats. Alamak, mana leaderboard dia tadi? Leaderboard dia saja tak nak hilang pula dah. Ada report ke? Tak ada. Report dekat mana? Macam tak keluar report pula dah. Tapi Madam Mila dah screenshot tadi. Kamila? Okey ke? Tak okey? Nampaknya Madam Mila terberhenti ya. Biasalah line kita tak boleh marah. Dia adalah entiti yang tidak boleh dimarah. Sabar Kak Annie, sangat okey. Bila kita rewind masih boleh tengok. Terbaik live semalam, idola. Madam Mila,
Are you alright? Saya sebagai speaker, bukan host, saya tak tahu nak buat apa. Controller semua dekat Kamila. Atira tadi kelas apa? B apa? BTI tak perasan tadi. B3 something kan? Rasa tadi yang menang Dan ya apa? Dang Yan Rao dengan juga I think Arisa. Bukan, Anissa ke Arisa? F1T4. Ya, dengan Atira lagi satu. Okay, kita tunggu lagi beberapa minit. Kalau Madam Mila tak masuk, maybe kita akan habiskan lah. Okay, tunggu sekejap, maybe dia ada pengumuman ke. Ya, Atira B3T12. Tak apa, report tu ada je tu. Kita boleh tengok semula. Okay. Kak Eni macam mana? Kak Eni, Dr. Aizu, Kak Mazni, bolehkah kita habiskan? Sebab Kak Mila nampaknya sebab kita dah habiskan. Bagaimanakah? Okay. Alright, so thank you so much. Okay, minta maaf. Nasib baik ada lagi ya. Sorry. Ada. Okay. Sorry. So dah selesai lah tadi. Yang menang tadi saya bagi tahu lagi sekali, menang mungkin tadi saya terputus. Ya Allah, memang itulah cabarannya ya. Okay, Dang daripada F26, Anissa F1T4 dan Atira daripada B3T12. Okay, ya, Madam Mila pun terkeluar tadi, Masya Allah. Okay, tanya semua. Nanti Madam akan up nama dekat grup Unit Sains Komputer ya. Okay, so daripada Madam Mila mewakili semua jawatan kuasa mentor dan Unit Sains Komputer serta semua rakan-rakan yang telah menjadi penceramah, Madam Mila ucapkan terima kasih dan tahniah kepada semua serta kepada semua pelajar yang menyertai sesi mentomi sepanjang beberapa minggu ni. Terima kasih diucapkan. Okay, last word Miss Shu. Last word, macam sama je dah cakap dengan yang tadi. Terima kasih banyak-banyak sebab join program Unit Sains Komputer. Program Mentomi ni memang kita buat setiap minggu dan setiap minggu mesti ada je orang yang join. Maksudnya masih ada pelajar yang menginginkan dahagakan ilmu. Cheers, terima kasih banyak-banyak. You are supporting us as the teacher. Okay, you are actually helping yourself. Thank you very much for that. Okay, so just work hard. We have 2 weeks, 3 weeks left. Okay, dia bukan bermaksud dah tak ada masa nak belajar. If you haven't started, then you start now. Okay. Tu je lah. Okay. Selamat berjaya. Bye-bye. Assalamualaikum. Okay. Good luck for PSPN1. Okay, score 4 flip everyone. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.